Okay, hari ni saya nak buktikan pada semua yang dia orang cakap saya telan keset kan. Okay, hari ni saya nak makan keset. Banyak keset dekat sini. Mai Sancho nak makan. Tak faham abang kenapa orang cakap telan keset. Dan tak tahu kalau telan keset ni, kalau terlekat, mampu eh yo. Tali keset jual keluar kat mulut. Tapi memang baiklah kat sini tengok. Banyak keset kan. Ya, dia. Tengok ni. Hey.